Persatuan Seni dan Apresiasi Sastra Pesada yang berpusat di Pulau Pinang ditubuhkan pada Ogos 2019 setelah beberapa kali berjaya melaksanakan acara puisi secara besar-besaran di Pulau Mutiara. Antaranya ialah Malam Mutiara Melikar Puisi 2018 dan Malam Gema Puisi Balik Pulau pada tahun 2019. Walaupun persatuan ini masih muda, namun ia masih bergaya mengorak langkah menganjurkan acara puisi yang besar seperti Malam Citra Seribu Bicara pada Mac 2022 yang lalu. Selaras dengan hasrat Kementerian Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan Malaysia dalam memartabatkan seni budaya bangsa, Persada tidak terlepas daripada tanggungjawab bersama dalam acara yang bersesuaian dengan skop serta perjuangan agar seni budaya sastra dapat dizahirkan kepada masyarakat umum. Dengan peruntukan yang disediakan oleh Kementerian Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan Malaysia, Persada telah berjaya menganjurkan Festival Puisi Nusantara dengan pendahuluan diberikan kepada acara pertandingan. Pertandingan ini dipanggil Pertandingan Inovasi Persembahan Puisi yang dikategorikan kepada tiga kategori, iaitu Inovasi Deklamasi Puisi, Inovasi Lagu Puisi dan Inovasi Irama Syair. Pertandingan ini dilaksanakan secara dalam talian di mana peserta menghantar bahan pertandingan kepada jawatan kuasa melalui telegram. Oleh kerana tempoh pertandingan dibuka agak singkat, jawatan kuasa menganggarkan sekurang-kurangnya terdapat 30 penyertaan bagi setiap kategori. Pertandingan ini berbentuk inovasi yang melibatkan daya kreatif yang tinggi. Penyertaan yang diterima hanyalah 15 sahaja bagi keseluruhan kategori. Pertandingan dimulakan pada minggu pertama Oktober dan berakhir pada 20 Oktober 2022. Penjurian telah dibuat pada 23 Oktober 2022 di mana juri yang telah diamanahkan untuk menjuri pertandingan tersebut adalah terdiri daripada mereka yang mahir dalam bahagian masing-masing. Penjurian telah diadakan di Studio Buluh Perindu Productions di mana kelengkapan yang ada di studio tersebut memudahkan para juri untuk mendengar serta menyaksikan video persembahan dengan jelas dan teratur. Hadiah bagi setiap kategori, Johan akan menerima wang tunai sebanyak RM2,000 berserta sijil. Naib Johan akan menerima wang tunai RM1,000 berserta sijil dan tempat ketiga akan menerima wang tunai RM750 berserta sijil. 5 hadiah sagu hati juga diberikan kepada 5 peserta berjumlah RM100 setiap satu berserta sijil. Seharusnya tubuhku. Bagi kategori Inovasi Deklamasi Puisi, Johan akan menerima RM2,000 berserta sijil dimenangi oleh Norifini binti E. Harolan Fredo. Naib Johan akan menerima RM1,000 berserta sijil dimenangi oleh Akilul Nazar Arba'in. Tempat ketiga akan menerima RM750 berserta sijil dimenangi oleh Noraina Sofia binti Mazlan. Seramai 5 orang akan menerima hadiah sagu hati, masing-masing akan menerima RM100 berserta sijil. Mereka adalah Arif Muhaimin bin Syafi'i, Nurul Ashilah binti Zulkifli, Sarmi Nadira binti Sheikh Ibrahim, Ahmad Abrul bin Ruslan dan Nur Hafizah binti Salihuddin. Tahniah diucapkan. Bagi kategori Inovasi Lagu Puisi, Johan akan menerima RM2,000 berserta sijil dimenangi oleh Jasrina Jesni. Naib Johan akan menerima RM1,000 berserta sijil
dimenangi oleh Jeremy Marcus. Dan tempat ketiga akan menerima RM750 berserta sijil dimenangi oleh Hatifa Mintan. Tahniah diucapkan. Bagi kategori inovasi irama syair, Johan akan menerima RM2,000 berserta sijil dimenangi oleh Muhammad Sharif Taib. 9 bulan. Naib Johan akan menerima RM1,000 berserta sijil dimenangi Puteri Anis Syazwani binti Megat Faiza. Biarlah adik syairku ini syair nasi. Tempat ketiga akan menerima RM750 berserta sijil dimenangi oleh Santi Malina Mius. Pemenang Sagu Hati akan menerima RM100 berserta sijil dimenangi oleh Riani Shanikah binti Zainal. Tahniah diucapkan. Peserta yang telah memenangi hadiah pada tahun ini akan diminta membuat persembahan dengan persiapan yang lebih lengkap dan teratur di malam Gala Puisi Nusantara yang dijangka akan dilaksanakan pada tahun hadapan. Adalah diharapkan festival ini dapat dilaksanakan secara tahunan dengan pelibatan yang lebih ramai. Jumpa lagi di tahun 2023.